KPM. Hai, assalamualaikum semua. Selamat pagi bersama saya sekali lagi Puan Syazaliana, pakar nutrisi anda. Hari ini seperti biasa hari Isnin, di pagi Isnin 7:30 pagi. Hari ini kita dalam segmen diet dan nutrisi. Jadi hari ini kita nak bincangkan topik apa ni? Ha. Okey, kita nak bincangkan topik yang bagi saya agak penting dan agak sesuai dengan situasi sekarang ini. Iaitu masalah bantut dalam kalangan kanak-kanak dan remaja di Malaysia. Kenapa saya nak bincangkan topik ni pada hari ini? Okey, izinkan saya berkongsi sedikitlah. Baru-baru ni pun saya sebenarnya dapat terima satu mesej lah ataupun DM di Instagram berkenaan dengan remaja perempuan yang sedang mengalami masalah ketinggian. Beliau tanya pada saya macam mana kita nak tinggi. Macam tu. Macam mana kita nak tingkatkan kita punya tumbuh saran kita. Adakah ada satu tempoh yang tertentu saja dan makanan apa yang sebenarnya boleh membantu? Dan yang paling penting, apa punca bantut ni? Okey. Tapi sebelum saya cerita dengan lebih panjang, saya nak berkongsi sedikit tentang situasi di Malaysia pada hari ini. Okey, mengikut NHMS kajian mobiliti kebangsaan 2019, iaitu baru-baru ini menunjukkan bahawa kanak-kanak Malaysia peratusan bantut semakin meningkat sehingga 21.8%. Ini sangat membimbangkan kerana kita sebenarnya lebih bantut daripada kanak-kanak di Gaza, Palestin. Sedangkan mereka memang sedang mengalami masalah ekonomi, masalah disebabkan peperangan dan sebagainya. Tapi kanak-kanak Malaysia lebih yang tak ada masalah ni ada mengalami masalah bantut ini. Jadi macam mana kita nak atasi masalah ini? Sebab mungkin ramai yang fikir bantut je, kan, tak ada masalah apa pun. Tapi sebenarnya bila kanak-kanak tersebut tidak membesar mengikut umur mereka dan juga berat yang bersesuaian mengikut umur mereka, ini akan menyebabkan pelbagai masalah, iaitu masalah ketika pembelajaran, masalah kognitif, masalah imun sistem. Sistem imunisasi mereka pun agak rendah berbanding kanak-kanak yang tidak mengalami masalah bantut. Jadi sebab itulah kita perlu fokuskan masalah ini selain daripada masalah obesiti. Kita kena tahu kadang-kadang tu dia ada masalah obesiti, dalam masa yang sama dia ada masalah bantut juga. Ini kita tak perasan. Ini berpunca daripada yang pertama sekali ialah diet. Itu pemakanan harian mereka. Mungkin ada yang kata, bukan genetik ke? Ya, genetik juga mempengaruhi. Tetapi sebenarnya, nutrisi adalah antara salah satu punca utama yang menyebabkan rakyat Malaysia mengalami masalah bantut. Jadi bagaimana kita nak mengatasi masalah ini? Sejak bila kita perlu atasi masalah ini? Okey, jadi jangan ke mana-mana, kembali selepas ini. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Kembali bersama saya Puan Syazaliana, pakar nutrisi anda. Tadi kita dah berbincang tentang situasi terkini masalah bantut di Malaysia. Jadi bagaimana kita nak atasi masalah ini dan sejak bila? Adakah ada yang tanya saya, sempat lagi ke saya nak atasi masalah ini? Secara umumnya untuk perempuan, remaja perempuan, sebenarnya kita boleh tinggi, meningkatkan kita punya tumbuh saran sehingga pada umur 18 tahun. Untuk lelaki sehingga 21 tahun. Agak-agak sempat lagi tak? Okey, saya memang tak sempat dah lah. Jadi bagi yang sempat tu, tolong optimumkan pengambilan nutrisi harian anda. Okey. Jadi tapi yang paling orang kata saat atau tempoh kritikal ialah pada 1000 hari pertama. Apa tu 1000 hari pertama? Okey, 1000 hari pertama ini ialah bermula dari dalam perut ibu lagi. Jadi bila kita sebagai ibu dah merancang untuk hamil,
Jadi kita perlu mengambil langkah-langkah seperti berikut. Pertama sekali, memastikan pengambilan nutrisi ini mencukupi lebih-lebih lagi pengambilan folic acid. Jadi pastikan jangan tinggal. Kalau dah start merancang, boleh ambil dah folic acid pada 3 bulan sebelum merancang kehamilan. Dan pastikan kita punya makanan itu seimbang. Sebab mungkin rasa macam tak mempengaruhi kan. Kita rasa macam dalam baby dalam perut macam tak defect ke apa, tapi sebenarnya sangat memberi impact terhadap tumbesan anak-anak kita. Bayangkan daripada kita anak ni dalam perut dah boleh menentukan tahap ketinggian mereka pada dewasa kelak. Jadi sangat penting untuk ibu-ibu ni menekankan nutrisi dan diet yang seimbang. Jadi apa, macam mana tu diet yang seimbang? Okey, yang paling mudah sekali. Ialah kita ikut piramid makanan Malaysia. Lagi-lagi piramid Malaysia kali ni dah diperbaharui. Piramid Malaysia 2020 yang bagi saya sangat mudah untuk kita ikut berbanding piramid makanan yang sebelum ini. Sebab dia dah bagi siap-siap dah. Dia bagi siap-siap dah sajian hidangan setiap kumpulan makanan. Yang kita ingat sebelum ni, bawah sekali iaitu yang paling banyak kita perlu ambil ialah karbohidrat. Tapi sekarang dah bertukar, iaitu yang paling banyak kita perlu ambil ialah sayur-sayuran dan buah-buahan. Pastikan sekurang-kurangnya 3 sajian sayur-sayuran setiap hari dan 2 sajian buah-buahan pada setiap hari. Lagi warna-warni lagi baik, sebab setiap warna mempunyai nutrisi yang berbeza. Saya tahu mungkinlah pada awal trimester tu ibu-ibu rasa macam agak mual, kiranya macam tak dapat nak makan dengan secukupnya. Tapi cuba sebaik yang mungkin elakkan makanan-makanan yang boleh mendatangkan mual tu lah, macam makanan yang berbau kuat, macam makanan yang berminyak, makanan yang terlampau masam dan sebagainya. Tapi yang paling mudah ialah kita ikut je portion suku-suku separuh. Suku-suku separuh pun boleh walaupun tengah pregnant, tak ada masalah. Bila dah second trimester, trimester kedua boleh tambah sikit kalori. Trimester ketiga lagi kena tambah kalori. Tapi tambah-tambah kalori tu pun kena jaga-jaga dari segi kenaikan berat badan. Kena kita perhatikan kenaikan berat badan tu supaya tak jadi masalah ketika mengandung lah. Komplikasi ketika hamil macam GDM, iaitu kencing manis masa hamil, masalah preeklampsia dan sebagainya. Jadi sangat penting. Dan juga jangan lupa, ni lupa pula saya, saya yang lupa nak cakap, iaitu pengambilan kalsium. Pengambilan kalsium ibu-ibu, selain daripada kalsium, juga pastikan kita punya tahap hemoglobin HB dalam keadaan baik supaya tak ada masalah anemia. Ini turut menjejaskan masalah tumbesaran anak kita nanti. Bila dah selesai, dah selamat melahirkan, setelah anak kita dilahirkan, pastikan 6 bulan pertama hanyalah bagi susu badan ataupun susu formula sahaja. Jangan campur-campur, tak perlu, sebab lagi-lagi susu ibu. Susu ibu merupakan sumber nutrisi yang terbaik untuk 6 bulan pertama. Dia tak perlu lagilah air masak sekalipun. Tak perlu bagi, sebab kita kena tahu komposisi susu ibu ni sangat menarik. Dah cukup dah airnya, dah cukup dengan proteinnya, dengan karbohidratnya, dengan antibody itu kolesterol. Itu yang paling penting untuk kita punya anak-anak, kita punya baby. Apa yang menarik susu ibu ni, komposisi dia akan berubah
mengikut tumbuh serah anak kita. Walaupun kita rasa macam, dia minum sama je. Dulu dengan sekarang macam mana boleh membesar? Sebab Tuhan dah jadikan susu ibu ni cukup sempurna. Komposisi dia akan berubah mengikut umur-umur anak kita. Okay? So, jangan risau tentang tu. Okay? Jadi, bila dah 6 bulan, barulah kita perkenalkan. Perkenalkan, kita panggil makanan pejal atau solid food pada anak-anak kita. Walaupun saya tahu ada setengah anak yang senang je kan nak bagi makan, tapi ada setengah tidak. Dia jadi awal-awal lagi dah memilih makan. Tapi jangan putus asa, inilah perkara biasa. Yalah, cuba bayangkan kan, selama ni dia minum susu je. Dia hanya dikenalkan dengan cecair je. Tiba-tiba nak bagi dia pepejam. Mestilah dia terkejut. Mestilah dia tak biasa. Jadi dia ambil masa. Okay, apa yang kita boleh buat ialah gunakan cara 4 days rule. Apa benda pula 4 days rule ni? Itu kita boleh kenalkan makanan baru selama 4 hari berturut-turut. Dan kita tukar makanan. Sebagai contoh contohnya hari pertama kita galakkan untuk kenalkan makanan yang rasa tawar dulu. Yang macam tak ada rasa apa-apa, iaitu bubur kosong. Nah, itu yang paling sesuai lah. Bubur kosong selama 4 hari. Dia dah biasa, dia dah boleh terima. Kita tukar pula esoknya dengan sayur-sayuran. Tukar jenis makan 4 hari. Satu ialah ini membantu mereka menerima lebih makan tersebut. Lagi satu, kita boleh mengenal pasti jika ada sebarang alergi makanan. Kadang-kadang kita tertanya, semalam makan apa So bila kita buat 4 days rule, kita lebih senang untuk pastikan makanan apa yang boleh mendatangkan alergi kepada anak kita. Secara tak langsung, ini pun dapat kita memperkenalkan anak-anak kita dengan pelbagai jenis makanan. Ini akan menyebabkan anak kita lebih mudah untuk terima makanan baru. Jadi bukan semata-mata kita nak kenalkan 4 days rule tu sahaja, tapi bentuk dan tekstur makanan tu pun memainkan peranan penting. Untuk dia menerima lah. Mula-mula mungkinlah macam betul-betul lembik. Lepas tu kita bertukar sikit, lebih kasar dan seterusnya. Lepas setahun barulah kita boleh perkenalkan macam mana kita makan. Kiranya apa yang ibu bapa makan, barulah kita boleh, kita panggil ni hidangan keluarga lah, kita boleh bagi pada anak-anak kita. Satu, sebab kita perlu ingat bawah setahun kita sebaiknya jangan lagi perkenalkan sebagai perasa tambahan, iaitu garam dan gula, supaya ini tidak akan membuatkan mereka menjadi seorang yang memilih makan ataupun picky eater. Satu lagi, ini pun tidak membebankan buah pinggang mereka lah, sebab mereka kecil lagi, so tak boleh nak terima terlalu banyak kandungan garam ya. Lepas sampai 1 tahun hingga 2 tahun, adakah kita tak boleh dah? Dah orang kata, alamak, saya dah besar ni, dah macam mana ni kan? Tak boleh tinggi ke? Dah tak boleh diselamatkan lagi ke? Okey, sebenarnya boleh, jangan risau. Okey. Tapi macam mana? So lepas ni saya akan beritahu, jadi jangan ke mana-mana. Kita kembali selepas ini. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Kembali semula bersama saya, Puan Syazaliana, pakar nutrisi anda. Tadi kita berbincang tentang masalah bantut dalam kalangan kanak-kanak dan juga remaja di Malaysia. Jadi tadi kita cerita pasal betapa pentingnya 1000 hari pertama untuk menentukan masalah ini tidak berlaku bila mereka semua menginjak dewasa kelak. Tapi bila dah besar ni, bila dah contohnya dah masuk sekolah, adakah kita tak dapat selamatkan lagi anak-anak kita ni? Adakah kita memang ditakdirkan bantut? Macam tu. Okey, sebenarnya tidak boleh lagi. Macam saya kata pada awal tadi, untuk perempuan kita boleh meninggi sehingga 18 tahun. Untuk lelaki sehingga 21 tahun. Tapi macam mana? Pertama sekali, kita kena pastikan nutrisi kita lengkap. Macam saya kata tadi tentang piramid makanan. Pastikan semua kumpulan piramid makanan ni kita ambil. Iaitu yang paling banyak kita perlu ambil sayur-sayuran dan buah-buahan. Lagi warna-warni, lagi baik. Lepas tu, karbohidrat pula.
Karbohidrat ni lebih kurang dalam 5 hingga 7 sajian hidangan yang kita boleh ambil untuk remaja. Okay, tak ada masalah. And then lepas tu protein. Protein pun sangat penting untuk tumbuh saraf anak-anak kita. Ya, protein ni lah meningkatkan kita punya otot. Jadi anak kita lebih sihat, bukannya besar kerana lemak tapi besar kerana otot, itu yang penting. Dan tak lupa juga bila kita cakap pasal apa tentang masalah bantut ni, mestilah kita akan kaitkan dengan kalsium. Okey, pastikan pengambilan kalsium kita mencukupi, okey, sekurang-kurangnya 2000 mg satu hari. Okey, 2000 mg tu berapa banyak? Okey, kita boleh katakan satu hari kita boleh ambil dalam 1 hingga 3 hidangan susu. Iaitu kita kalau susu satu gelas, berikan satu hidangan lah. Kalau satu keping cheese, satu hidangan. Lagi yogurt, satu cawan yogurt, satu hidangan. Selain daripada produk tu susu, jangan lupa jugalah sayur-sayuran pun ada juga kalsium kan. Lepas sebab itulah sangat penting untuk ibu-ibu. Tolonglah galakkan anak-anak anda, okay, mengambil sayur-sayuran dan buah-buahan. Okay, ini pun kita boleh cakap lah, dia berkait rapat juga dengan statistik kajian mobiliti kemasaan, iaitu hanya 5% je rakyat Malaysia cukup pengambilan sayur dan buah-buahan. 5% sikit sangat, 95% tak cukup. Jadi inilah yang buatkan kita bimbanglah perkara ini, sebab bukan setakat saja boleh menyebabkan bantut, tapi ini pun berkait rapat dengan masalah obesiti. Jadi perkara-perkara tersebut perlu kita ajar anak kita sejak dari kecil lagi, dan sudah tentu ibu bapa sendiri perlu menjadi role model. Kita sendiri pun memang mengamal diet yang seimbang. Kan, kalau macam mana cakap-cakap sebenarnya ikutkan, kalau kita hanya menyuruh dia punya impact dia tidak sama dengan kita menunjukkan contoh. Sebab lagi-lagi ibu kan dialah memainkan peranan penting untuk mengawal apa tu cara pemakanan anak-anak dan isteri rumah. Dia secara tak langsung akan memberi impact kognitif. Okay. Dan juga dia akan memberi impak kepada tahap kita panggil self-confidence. Bila dia tak ada keyakinan diri macam mana dia pada kemudian kelak, ini akan juga menjejaskan masalah mental mereka, iaitu masalah kemurungan, masalah anxiety dan sebagainya. Okay, mungkin ada yang bertanyakan tentang suplemen kepada saya. Adakah perlu untuk mengambil suplemen kalsium? Lebih-lebih lagi jika ada masalah bantut. Okey, sebenarnya tak ada masalah jika kita mahu mengambil suplemen tambahan seperti kalsium, vitamin C dan vitamin D. Kenapa vitamin C dan vitamin D juga? Sebab penyerapan kalsium yang baik ialah mereka perlukan vitamin C dan vitamin D secukupnya. Vitamin D ni vitamin D apa? Maksudnya vitamin apa vitamin D ni? Vitamin matahari. Okey, saya saja nak share lah apa tu orang kata fakta menarik. Walaupun kita ni negara panas, negara Malaysia, tapi tahu tak kita mengalami masalah kekurangan vitamin D? Sebab kita sekarang ni lagi-lagi lah banyak main gadget kan, kurang aktiviti di luar, lagi-lagi disebabkan wabak COVID-19 ni. Ini juga akan memberi impak penyerapan kalsium kepada tulang kita. Okay? Jadi tak masalah, tak ada masalah untuk ambil suplemen. Okay? Cuma pastikan ianya dipantaulah sebaiknya oleh farmasis ataupun doktor. Tapi yang paling penting, kalau nak dibandingkan antara suplemen dan juga makanan sebenar, makanan sebenar tu ialah lebih baik. Sebab saya katalah tak perlu nak ambil vitamin D lagi, vitamin C, sebab dalam makanan tu selalunya dia akan komplit. Dia dah cukup lengkap, saling melengkapi gitu. Okay? Jadi kalau dah melakukan perubahan ni, jangan lupa tag saya di Facebook, di Instagram Syaza Nutritionist dan juga di DigTV. So saya tak langsung dapat memberikan orang kata inspirasi pada mereka yang lain. Sama-sama kita cuba melahirkan rakyat Malaysia yang lebih sihat dan lebih tinggi. Okay? Kita jumpa pada minggu hadapan pada waktu dan hari yang sama. Bye. Assalamualaikum.
KPM.